Hello geng, what's up? Assalamualaikum. Alright geng, kali ni saya akan review gameplay epic terbaru free sahaja korang boleh dapatkan sekarang. Disebabkan Inzaghi ni, okay, limited edition geng, sempena eFootball X Blue Lock, okay, untuk anime series. Jadi korang boleh dapatkan sekarang lah, okay. Jadi geng, sebelum saya nak teruskan, yang mana belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe, like and share. So let's go geng, kita tengok dulu player detail. Tinggi dia 181, umur 24, kaki kanan, goal poacher playstyle. Dekat sini dia punya attacking awareness dia 98 geng, memang mantap. Nice. Untuk ball control dribble ni memang kurang bagi saya. Alright, dia punya finishing pun mantap mantul, 94. Okay, kita tengok kat sini dia punya speed 83, bagi saya agak kurang, tapi tak apa, kita tengok macam mana. Disebabkan acceleration dia tu memang mantap, 95 kan. Kicking power dia 82 pun ok. Okay, kat sini balance dia pun ok bagi saya, 85. Stamina dia untuk super sub ok lah ni. Alright, jadi kat sini dia punya skill ada heading, dipping shot, rising shot, ok, acrobatic finishing, one touch pass ada, penalty specialist pun ada. Jadi walaupun dia ni super sub, jap, kita tengok ada skill super sub ke tidak. Saya tak perasan tadi. Okey, tak ada skill super sub. Okey, nice. Jadi kita akan masukkan terus sebagai first 11. Walaupun ada skill super sub, kalau ada lah, saya masuk first 11 teruslah sebab nak review kan. Jadi kan, let's go, kita try review Inzaghi. Alright gang. Allah cisah, tak serius. Kiri saya Mbappe lah jawapan ni gang. Okey, Inzaghi kuning eh. Kita tengok opponent. Dulu tak pakai apa ni Inzaghi, serius lah. Kubu dia letak. Ok, 4-3-1-3. Dia macam permission dia ni. Ok, mantap. Kita tengok jersey putih hitam. Ok gang, let's go. Opponent menggunakan Zeller. Tarik defend dulu gang. Takut opponent punya kick off. Baik gang, jadi kita tarik defend sikit. Vieira. Alright, baik, let's go. Come on Inzaghi, come on, your ball. Dan tak dapat geng. Kenapa tak cancel? Wajar. Okay, mana dia Inzaghi? Hai, masam. Oh, baik, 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 baik. Opponent, baik opponent geng. Baik opponent duk. Bukan si biasa duk. Alamak, jangan menunggu bola weh. Okay, relax. Passing balik. Okay, tak dapat geng. Wih, kenapa ni? Oh, baik opponent ni. Wih, baik lah mat. Cari ruang kosong dia. Tapi itulah, sayang sekali. Neymar pula tidur. Kau ajar Neymar. Aduh, Mbappe. Kenapa macam itu eh? Okay, kita try geng. Kau ajar. Tenang now, kau intercept. Come on. Eh, senang betul lah intercept kau ni. Janganlah intercept bola aku. Oh, eh, macam mana aku kawal bola ni? Kawal bola ni, defend ni. Baik, open it. Woi, tak serius. Open, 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 open. Set baik block. Vieira, come on Vieira. Okay, let's go. Come on Inzaghi. Lambat sangat Inzaghi untuk kau kejar bola tu. Dah lah, bagi Romain gol lah saya rasa. Asyik bagi si Inzaghi, tak dapat-dapat lah. Cuba bagi Romain pula kan. Mana tahu dapat. Ha. Alamak. Dia tak nak juga geng. Macam mana? Apa lagi saya nak kena buat guys? Okey, baik dah ni. Ini baik dah ni. Oh, wah, kau punya true Dembele. Macam tak makan je kau tadi. Tak makan kau tadi Dembele. Tak serius true kau. Satu je kali try. Wajar tu. Banyak kena intercept. Wah, aduh sayang guys. Let's go geng, kita try meta kick off lah. Mana tahu jadi kan. Waduh, power lah opening intercept ni geng. Dia punya defend dia baik tu. Con sabor a tereré.
Allah, bila match up kau tak nak pula bola tu eh. Serius lah bola sebelah mata kau. Kau palau je. Wai, ini lagi tak serius lah. Baik-baik dapat blok mat. Hmm, keeper kau tak nak kejar keeper. Masam sangat keeper. Offside lagi ke? Boleh lah lagi gol macam itu pun. Astaga. Asap dia punya apa ni eh? Macam besar tu. Boleh macam tu. Biasa bang, belanja bang. Come on lagi. Okay, kita try. Alah, saya dah tarik sikit kan. Tapi tu lah, loading sikit lah. Dia nak ke depan tu. Aduh, kenapa lah. Saya dah nelok dah. Betul lagi kan. Tarik ke arah bola. Tapi tu lah, tunggu bola lagi duk. Ni tunggu bola lagi. Kenapa banyak nak tunggu bola ni? Okay, Inzaghi, go. Go, Inzaghi. Yes. Macam gini lah. Attacking awareness yang terbaik. Finishing pun terbaik. Baru betul. Ini tidak daripada tadi. Alamak, geram yang aku tengok ni. Set baik eh. Semua hantaran tu. Nak try dribble-dribble berkontrol sikit. Memang payah kan. Kena sama ni apa? Setup lah. Setup baik. Kepada Inzaghi. Baru best guys. Kalau korang tak setup, memang agak susah sikit nak masuk. Dia tak boleh masolo. Hai, kurang ajar untuk tukar korang nak passing. Alamak. Ahmed lah. Okay, terima kasih. Okay, go lagi. Dia punya speed gang. Dia punya speed. Oh, macam gitu je dia boleh contact yang kurang ajar tu. Come on. Puan Zaka. Misaka. Baik, Puan Zaka. Aik. Tak dapat rupanya. Dia dah cuba untuk block gang. Supaya tak gol. Tapi gol juga. Jadi saya kena tukar. Wow. Ya, refinement kita masukkan. CM eh. Saya CF tak ramai eh. Rupanya seorang je eh. Bapa. Ui, saya kena masukkan CF ni. EMS saya ramai sangat rupanya. Tak serius. Tukar siapa lagi? Romeo lah cerita dia. LWF Cisa pula problem lah. Aduh. Tak serius. Tunggu defend-defend tu. Ah, masam betul. Jadi main 2CF kena. Wajib main 2CF ni. Sebab nak review Inzaghi guys eh. Tapi tak apa, let's go je lah. Demon gang. Kita bagi balik. Kita bagi balik gang. Astaga. Tak sempat ah. Dia buat fake shot mat. Baik ni. Baik doh. Dapat block Bastoni tu. Bahaya ni. Seri ni. Come on Iman. Baik Iman. Oh, baiklah open dia main fake shot guys. Oh, wui, boleh. Masam. Haa, go Arif Iman. Kita bagi dia. Okay. Okay. Goal. Select dulu. Select dulu. Dia select kita. Select balik, geng. Alright. Itu dia, Inzaghi, geng. Hat-trick. Kena set up kat dia baru gol. Kalau saya try solo dribble pukul kan, dribble sendirian memang agak payah sikit. Sebab satu dia slow, speed dia slow. Dan kedua ball control dia, dribble dia memang teruk lah dia punya stat tu kan. Saya rasa opponent tadi dia select sebab saya select kot first goal tadi kan. Nak tengok select Inzaghi kot. Saya lupa guys. Dari satu eh, opponent ni memang sidai saya tadi guys sebenarnya. Pada nak start masuk tu, dia dah sidai saya. Oh, kau ajar apa dia ni? Betul-betul lama mak kena tunggu. Kau ajar, panas hati saya eh. Tu yang saya nak select tu, panas pun. Mak sanat, panas gila. Panas gila guys. 5 kali percubaan eh. Tapi macam teruk sikit lah gameplay saya. Guna formation 4-1-1-4 ni geng. Mungkin, ya baru 2 game geng. 2 game saya guna. Formation 4-1-1-4 ni. Jadi kita tengok MVP Inzaghi 8.5. Jadi geng, untuk Inzaghi lah bagi saya 2 game eh total main. Agak terpadu sangat tak tahu. Tapi bila setup dekat dia, finishing dia memang baik. Attacking awareness dia memang baik. Bila dapat setup kat dia lah. Tapi bila nak dribble solo, bila korang passing agak jauh daripada kotak penalti tu,
nak dribble solo kan, buat stunning shoot ke apa, macam agak kurang sikit. Saya nak cuba. So itu saja yang saya boleh bagi tahu untuk review gameplay Inzaghi Epic terbaru yang free kali ni. So jumpa lagi geng, video akan datang ataupun live stream akan datang. Yang mana belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe, like and share. Assalamualaikum. Bye bye.